Hello semua, selamat datang kembali main sama-sama permainan kanak-kanak. Hari ni saya ada patung Barbie yang hebat sangat. Lepas ni kita tengok dia sama-sama. Kita ada iron untuk cream dengan batang untuk curl. Kita boleh dandan Barbie. Memang cool untuk kanak-kanak atas 5 tahun daripada Mattel. Saya akan buka dia dulu. Saya dah keluarkan semua benda. Saya rasa Barbie ni pun cantik sangat. Rambut dia pun panjang. Warna blond, tapi kalau kita angkat rambut dia, ada ungu sikit. Saya rasa ada juga pink sikit. Saya rasa ada yang nampak macam pink daripada ungu. Saya rasa dia termix. Lepas tu dia pakai baju yang cantik ni. Saya jealous lah. Saya pun teringin baju ni. Dengan gambar diamond, nampak hebat. Dengan skirt yang berkilau ni, nampak macam metallic. Permukaan dia lembut macam kalis air. Okay, tu t-shirt. Saya ingat ke dia dress. Tapi bukan, ni t-shirt dengan skirt. Selain tu, dia pakai pumps hitam dengan tapak tebal ni. Kat sini pun ada tali. Saya suka sangat baju dia ni. Kepala dia boleh bergerak. Lengan dia terlipat sikit tapi boleh bergerak. Yang ni pun. Kaki-kaki dia pun boleh bergerak. Depan belakang je. Lutut dia tak boleh bergerak. Dia keras je. Jom tengok muka dia pula. Mata biru cair. Bibir warna pink, selain tu makeup yang natural je. Jom tengok alat-alat dia. Ni untuk krim. Sikat. Ada tulis Barbie. Ni pula batang untuk curl. Kita kepit rambut dia, lepas tu pusing. Saya tak sabarlah. Getah rambut pun ada sekali. Satu hitam, putih dengan pink. Dalam ni pula kita boleh masukkan air. Betul tu. Lepas tu bolehlah kita spray kat rambut dia. Jom kita terus cuba. Okey, saya dah isi air kat dalam. Penutup dia pun saya dah buka. Saya nak ambil rambut dia sikit. Macam ni. Spray je. Hari ni saya nak cuba yang ni. Saya akan buat lagi banyak video untuk cuba gaya-gaya lain pula. Tapi cuba yang ni dulu. Kat situ tulis 15 saat. 15 saat dah pun habis. Wow, cool lah. Memang menjadi sangat. Nampak cool. Sekarang saya nak cuba dengan batang curl ni pula. Saya tak nak tunggu video lain. Saya nak buat kat belah lagi satu. Kita spray rambut dia sikit. Lepas tu, saya delet rambut dia kat sini. Lilit dia. Pegang kuat-kuat. Tunggu 15 saat. Saya dah tunggu 15 saat. Sekarang saya nak buka dia. Wow. Memang menjadilah. Cantik sangat. Saya dah boleh fikirkan gaya-gaya rambut yang baru. Saya akan cuba dalam video akan datang. Sekarang nak tengok kalau kita boleh sikat dia balik. Ada tulis kat situ. Sikat dia. Lepas tu dia lurus balik. Tapi taklah lurus sangat. Kat sini kita boleh nampak krim dia sikit. Nak tengok yang ni pula. Yang ni senang je nak sikat balik. Cool sangat. Saya suka Barbie ni. Saya rasa dia hebat sangat. Saya pun suka berdandan. Lagi-lagi dengan krim iron ni. Dengan batang curl ni. Memang cool. Saya bagi thumbs up. Apa pendapat awak? Tulislah kat komen kat bawah. Kalau suka, bolehlah bagi thumbs up. Tengoklah video-video kami yang lain.
subscribe saluran ni. Tekan butang loceng sebelah butang subscribe supaya tak terlepas video-video baru daripada kami. Kita jumpa lagi lain kali. Bye.